Baik, saya ulang kembali surah Taubah mulai daripada ayat 34. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuha wahai allazina orang-orang yang amanu telah beriman mereka. Inna sesungguhnya kathiron kebanyakan nanti ya ada lam depan tu bahawasanya ya kita terjemah bahawasanya kebanyakan minal ahbari daripada orang-orang alim bracket Yahudi waruhban dan pendeta-pendeta bracket Nasrani layak kuluna sungguh mereka makan amwalan nas akan harta-harta manusia bil batil dengan cara yang salah wa yasudduna dan mereka menghalang dari sabilillah jalan Allah walladzina dan orang-orang yang yaknizuna mereka menyimpan az-zahab akan emas wal fiddah dan perak wala dan tidak yunfikunaha mereka belanjakan akannya fi sabilillah pada jalan Allah fabashshirhum maka gembirakanlah oleh engkau akan mereka bi'azabin dengan azab alim yang amat pedih. Baik, simak semula. Ya ayyuhallazina amanu inna katsiran minal ahbari wa ruhban. Wahai orang-orang yang telah beriman mereka, bahawasanya kebanyakan daripada orang-orang alim Yahudi wa ruhban dan pendeta-pendeta Nasara layak kuluna sungguh mereka makan amwalan nas akan harta-harta manusia bil batil dengan cara yang salah. Ya. Allah sendiri memberitahukan kepada Rasulnya Nabi SAW, ya,
supaya Rasul menyampaikan ini kepada umatnya. Ya, suruh memberitahu bahawa kebanyakan daripada orang-orang alim atau ulama-ulama Yahudi dan juga ya pendeta-pendeta Nasrani, mereka memakan harta atau mengambil harta manusia dengan cara yang salah, ya, iaitu ya, mereka mengambil ya rasuah ya dalam ya hukum, ya memberi rasuah dalam hukum. Jadi ya, terkadang kita boleh lihat ya orang-orang yang berdosa, mereka minta ampun kepada rahib-rahib atau kepada ya padri-padri, ya, kemudian ya diampunkan dosanya dan dikenakan bayaran ya sebagai rasuah untuk hukum supaya mereka terlepas daripada dosa. Maka mereka pun ya dikenakan bayaran. Itu dianggap sebagai rasuah. Nah, ini yang dikatakan dalam ayat ini. Mereka ya mengambil atau makan harta manusia dengan cara yang salah, iaitu dengan mengambil rasuah dalam hukum. Ya. Nah, kalau orang Islam macam tu samalah. Ya. Kemudian wayasudduna an sabilillah, dan mereka menghalang dari jalan Allah. Jalan Allah ni mana? Agama. Dan mereka menghalang ya agama Allah. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddah, dan orang-orang yang mereka menyimpan akan emas dan perak. La yanfiquna, tidak mereka belanjakan akannya. Fi sabilillah, pada jalan Allah. Fabashirhum bi'azabin alim, maka gembirakanlah oleh engkau akan mereka dengan azab yang amat pedih. Mereka yang melonggok-longgokkan harta berupa emas dan perak, tapi mereka tidak infakkan pada jalan Allah. Berita gembira buat mereka, ya bukan kesenangan, tapi bi'azabin alim, dengan azab yang amat pedih. Inilah ya bahasa perli. Allah perli dengan menggunakan bahasa basyir, gembirakanlah oleh engkau. Padahal kegembiraan itu biasanya depannya dengan kesenangan, tapi kegembiraan itu dengan ya azab yang amat pedih. Ya, ini satu ayat untuk ia dikatakan sebagai bahasa perli. Ya. Baik, dalam ya, ayat ini, cuba perhatikan kedudukan kalimah yang saya sebut ini. Ya, kalau kita belajar surah tadi ada 14. Ya, dia termasuk yang mana 14 ni? Baik ya, ya ayyuhallazina amanu. Amanu di situ. Ya. Termasuk yang 14 ni, amanu termasuk apa ni? Madi ma'ruf. Ya, okey, madi ma'ruf. Madi ma'ruf. Madi ni kita kena sebut ya, ma'ruf atau majhul. Sebab dia ada dua. Mudhari' macam tu juga. Mudhari' ma'ruf ke majhul, macam tu. Ya. Okey, madi ma'ruf. Kasiran termasuk apa? Masdar. Ya, ia termasuk masdar ya. Dan kasiran juga kena ingat bahawa dia adalah isim fa'il. Ya. Isim fa'il yang berbunyi wazan rahimun. Ya, rahimun, alimun, kasirun ya. Jadi ya,
Kathirun ini juga termasuk dalam ya, wazan fa'ilun. Dia apa ni, isim fa'il ni ada dua bentuk. Satu panjang, fa'ilun gunakan alif. Satu lagi ya bentuk fa'ilun. Contohnya ya kabirun, kathirun. Ini juga sebenarnya termasuk ya wazan isim fa'il ya. Dia kalau apa ni? Kalau masdar dia sudah tentu bunyinya kasrotan. Ya, kasrotan. Okey, kita sambung lagi. Layak kulu termasuk apa? Fi'il mudhari ma'ruf. Okey, ma'ruf. Depannya lagi yasudduna termasuk apa? Ya, mudhari ma'ruf. Yaknizuna. Okey. Yunfikuna. Okey. Kalau nak jadikan majhul macam mana kalau yunfikuna? Ya, letakkan atas baris fi jadi fa ya. Yunfakuna. Jadi kalau majhul tu kita kena tambah dengan di ya. Maknanya. Baik, sambung depannya lagi. Basyirhum, basyir tu. Fi'il amar ya. Azabin termasuk apa? Ada tak wazan isim fa'il azabin? Isim fa'il tadi kan bunyinya fa'ilun atau fa'ilun masdar ya. Azaban. Ya. Dia kalau dalam sorob, belajar sorob bunyinya atas azaban. Sebab ada huruf jar jadi azabin. Ya. Alim termasuk apa? Ini isim fa'il. Macam tadilah kasirun, alimun. Alimun. Jadi ya, kalau dalam sorof kita belajar di mari domah. Alimun. Jadi sekarang alimin ni ya, kita jangan kira tanwin akhir tu. Kira tengok wazan bunyi dia. Ali tu. Jadi min ni kadang mun, kadang man. Ikutlah azaban aliman. Azabun alimun. Dia ikut naat. Naat mengikut dia. Okey, kita sambung lagi ayat yang seterusnya. Yauma pada hari. Yuhma ia dipanggang. Alaiha atasnya. Fi nari dalam neraka. Jahannam. Fatukwa. Lalu ia diturapkan. Bracket disetrikakan. Disetrikakan. Bracketnya. Biha dengannya. Jibahuhum akan dahi mereka. Wa junubuhum dan rusuk-rusuk mereka.
wa zuhuruhum, dan belakang-belakang mereka. Haza, ini, ma, apa yang, kanaztum, telah kamu simpan, li'ampusikum, bagi diri-diri kamu. Fazuku, maka rasakanlah olehmu, ma, akan apa yang, kuntum, adalah kamu, taknizun, kamu simpan. Saya semula, yauma yuhma 'alaiha finnari jahannam. Pada hari ia dipanggang atasnya dalam neraka Jahannam. Fatuqwa biha, lalu ia diturapkan dengannya atau disetrika dengannya. Jibahum, akan dahi-dahi mereka, wa junubuhum, dan rusuk-rusuk mereka, wa zuhuruhum, dan belakang-belakang mereka. Haza ma kuntum, haza ma kanastum li anfusikum. Inilah apa yang adalah, inilah apa yang telah kamu simpan bagi diri-diri kamu. Fadzuku ma kuntum taknizun, maka rasakanlah olehmu akan apa yang adalah kamu simpan. Maknanya, ya, menyimpan, ya, emas dan perak itu, ya, adalah bagus seandainya ia ditunaikan haknya, zakatnya, ya. Tapi ia akan menjadi, ya, musibah kepada orang yang, ya, menyimpan, ya, emas dan perak tapi tidak, ya, menunaikan haknya. Akibatnya kegembiraan azab Allah yang amat pedih, ya, pada hari kiamat dipanggang dalam neraka Jahannam, disetrikakan, ya, baik dahinya, ya, lagi rusuknya belakangnya, ya, dan dikatakan inilah yang kamu simpan untuk diri kamu sendiri, ya. Dalam hadis sahih riwayat Bukhari dalam bab zakat, hadis ini dari Abu Hurairah, Rasulullah bersabda, ya, man atallahu malan falam yuaddi zakatahu, barang siapa datang kepada Allah, ya, dengan harta yang tidak ditunaikan zakatnya, ya, maka harta itu akan menjadi sujaan, ya, aqra'a lahu zabaitan. Maknanya, ya, Allah akan jelmakan harta itu menjadi ular besar yang bertaring, ya, yang akan, ya, menggigit orang yang, ya, yang menyimpan harta tadi. Ya, dia kata, ya, dan ular ini berkata, ana malak, aku adalah hartamu, ya, ana kanzuka, ana maluka, ana kanzuka. Ya, dia berkata begitu. Ya, ular itu akan mengatakan, akulah hartamu, akulah simpananmu. Ya, dia kata begitu, ya. Jadi ular, harta itu akan jadi ular dan akan membelit mereka. Jadi, ya, dengan ucapan apa kata-katanya, ya, akulah hartamu, akulah simpananmu. Ini tersebut dalam hadis Imam Bukhari dalam bab zakat, ya. Baik, ini mana ancaman kepada mereka yang tak
ia menunaikan haknya. Ya. Dia suka menyimpan harta berupa emas dan perak, tapi dia tidak mengeluarkan haknya. Ini adalah satu kesilapan besar. Ia tidak akan membahagiakan dia di akhirat nanti. Baik, kita teruskan dengan tak macam tadi juga, iaitu perkataan yuhma termasuk apa? Ya, mudhari' majhul. Ya, kemudian tuqwa. Ya, apa tanda dia mudhari' majhul ni? Ya, dhamma dan fathah. Ya, pertama tatuk, kedua atas wa, tuqwa. Okey, kemudian seterusnya kanaztum. Termasuk apa? Fi'il madhi ma'ruf. Ya. Kalau kita ubah majhul, macam mana bunyinya? Tak, tum bunyikan tum jugalah. Ya, kunistum. Jadi yang kita nak sebut ni kanastum. Jadi nak jadikan majhulnya kunistum. Ya. Baik, zuku termasuk apa? Amar. Amar, ya. Ini jamak. Kalau mufrad zuk. Kalau mufrad zal dengan kop saja. Zaikop, ya, zuk. Kuntum termasuk apa? Fi'il madhi, fi'il madhi ni fi'il madhi nakis. Nakis. Fi'il madhi kurang. Kurang. Jadi sebab itu, kana. Jadi kana dan pecahan dia, kana, kuntum, kunta, kuntu, ya. Semuanya itu adalah fi'il madhi nakis namanya. Nakis ni kurang. Jadi sebab itu dalam menterjemah jangan letak telah. Walaupun dia fi'il madhi. Telah adalah kamu. Telah tu buang. Jadi adalah kamu. Itu kita terjemahkan fi'il madhi nakis, ya. Baik, taknizun. Mudhari' ma'ruf. Kalau nak jadikan majhul, tak, daripada taknizun ni, taknizun. Tukar saja. Bariskan depan dhamma tuk. Lagi? Tukna. Tuknazuna, ya. Tuknazuna, dah jadi majhul, ya. Jadi kita celik sorof lah. Celik sorof supaya ada tahu beza-bezakan ma'ruf dengan majhul, sebab perubahan makna tu jauh, ya. Kalau kita tak memahaminya, nanti yang ma'ruf jadi majhul, yang majhul jadi ma'ruf, ya. Jadi maknanya kamu disimpan, ya. Baik, kita sambung lagi ayat 36. Inna sesungguhnya. Inna sesungguhnya. Iddata bilangan. Suhur bulan-bulan. Kalau bulan saja syahru. Kalau satu, syahru jamaknya syuhur. Indallah, di sisi Allah. Isnata asyara, 12.
Syahron bulan. Fi kitabillah, dalam kitab Allah. Yauma, pada hari. Khalaqa, telah menciptakan ia. As-samawati, akan langit-langit. Wal ardo, dan bumi. Minha, daripadanya. Arba'atun, ada 4. Hurum, yang dihormati. Zalika, itu. Ad-din, agama. Al-qayyim, yang lurus. Fala tazlimu, maka jangan kamu menganiaya. Fihinna, di dalamnya. Anfusakum, akan diri-diri kamu. Wa qatilu, dan perangilah olehmu. Al-musyrikina, akan orang-orang musyrikin. Kafatan, semua sekali. Kama, sebagaimana. Yuqatilunakum, mereka memerangi akan kamu. Kafatan, semua sekali. Wa'lamu, dan ketahuilah olehmu. Annallaha, bahwasanya Allah. Ma'al muttaqin, bersama orang-orang yang bertakwa. Semak semula. Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahron. Sesungguhnya bilangan bulan-bulan di sisi Allah ada 12 bulan fi kitabillah, dalam kitab Allah. Ya. Jadi 12 bulan sama ada Masihi ataupun hijrah. Kita guna hijrah. Jadi Masihi ataupun hijrah, ada 12 bulan. Maknanya dalam Islam ni ada 12 bulan. Bilangan ini adalah bilangan yang ada dalam kitab Allah, tercatat dalam kitab Allah. Ada 12 bulan. Perhatikan yang kedua, perkataan syahron. Yang pertama syuhur. Syuhur itu jamak. Syahron tu mufrad dia. Jadi perkataan syahron dengan syuhur ni
hanya gunanya untuk bilangan. Bilangan 1 sampai 30, 1 sampai 29 itu dikatakan sebagai bulan syuhur. Tapi tidak digunakan untuk bulan yang di langit. Bulan yang di langit dikatakan qamar. Ya. Kalau bulan penuh disebut qamariyah. Kalau anak bulan, ia disebut hilal. Ya. Nah, itu anak bulan. Nah, melihat hilal. Nanti melihat anak bulan. Nah, jadi jamaknya, ya, kalau syahron, jamaknya syuhur. Nah, ini khusus untuk apa? Untuk bilangan. Ya. Sebab itu siapa ingat surah Baqarah tu, faman syahida minkumus syahra falyasum. Faman syahida, maka barang siapa telah menyaksikan syahra, akan bulan, falyasumhu, maka hendaklah ia berpuasa. Tengok, ya, surah Al-Baqarah tu dia kata barang siapa menyaksikan syahra. Syahra tu bulan. Adakah syahra tu disebut hilal, qamar? Bukan. Disebut syahra. Artinya, siapa yang sudah bersaksi, menyaksikan dia dah masuk bulan Ramadan, maka hendaklah dia berpuasa. Jadi di situ bukan melihat bulan, ya, menyaksikan yang dia sudah masuk dalam bulan, ya, Ramadan. Dia boleh berpuasa. Itu Allah Maha mengetahui. Jadi ada negara-negara yang tidak dapat melihat, ya, bulan, ya, mereka hanya mengikut kedudukan jiran yang terdekat atau negara yang terdekat buatnya. Kalau dia puasa, dia pun ikutlah puasa. Artinya dah masuk dalam bulan Ramadan. Ya. Jadi tafsirannya mengenai, ya, faman syahida minkumus syahra tu, tafsirannya ialah, ya, menyaksikan itu syahidah, dia gunakan syahidah. Kalau melihat, macam kita kata tiap tahun kita kena melihat anak bulan, ya, tengok anak bulan, ya, dan, ya, tiap tahun rasanya, ya, banyak tempat yang telah bertambah untuk melihat anak bulan. Ya, kalau macam tu dikatakan ro'a. Ya, ro'a, faman ro'a minkumus syahra. Barang siapa melihat, baru ro'a, guna ro'a, baru melihat. Tapi di situ tak gunakan ro'a, di situ gunakan syahidah. Syahidah ingat, ya. Jadi kita kena ingat, kena banding-bandingkan dengan perkataan yang kalimah lain, ya. Jadi syahidah ini macam kita sebut asyhadu, mudhari'nya asyhadu. Syahida yashhadu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, itu syahidah, mudhari'nya yashhadu. Jadi artinya saksi. Adakah kita melihat Allah? Tak. Adakah kita melihat Nabi? Tak. Tapi kenapa kita bersaksi? Ya, adanya, ya, dalil-dalil yang menerangkan wujudnya Allah dan, ya, lahirnya Rasul ini. Ya. Jadi macam mana kita dikatakan syahidah dengan syahra tadi, dengan bulan tadi? Artinya kalau seandainya hitungan, ya, hitungan falak menerangkan kita dah masuk bulan Syawal, bulan Ramadan, ya, walaupun tak melihat anak bulan, tapi dengan ilmu, ya, ilmu tadi ialah ilmu falak, ya, ahli falak menerangkan kita dah masuk, ya, bulan Syawal, bulan Ramadan, ya, sedangkan bulan tak nampak, maka kita boleh ikut ilmu falak ini. Artinya kita sudah bersaksi, walaupun tak nampak bulan, tapi sudah bersaksi pada kajian falak kita sudah masuk, ya, bulan Ramadan. Kita puasa. Ya. Itu maksudnya, tafsirannya, ya. Bukan berpusu-pusu nak tengok anak bulan, bila tak dapat tengok, tak jadilah puasa, ya, ditangguhkanlah puasa.
Ya, sedangkan zaman Nabi pun tak macam tu. Ya. Jadi itu dikatakan syahidah, Tuhan punya kuasa, dia maha mengetahui, tengok digunakan syahidah. Ya. Sebab itu kita ingat tak kita kecoh tiap-tiap tahun pasal nak puasa, pasal nak raya. Ya. Bila tak nampak ya, tak nampak bulan, ya, oh bersukaria, oh besok tak puasa lagi, sukaria. Ya. Tapi bila dengar pula besok tak raya, Allah tak raya lah besok, tak raya, tak jadi mengeluh masing-masing. Ya. Tak jadi raya. Ya. Pasal tak nampak anak bulan. Tapi sekarang tengok, ya, kenapa disamaratakan? Ya. Itu sebab kekecohan tadi kerana kita ni berdegil. Asyik nak tengok anak bulan, bila tak nampak, tak jadi raya, tak jadi puasa. Sedangkan jiran-jiran kita, ya, yang lebih maju dengan ilmu falak mereka, mereka dah raya, mereka dah puasa, mereka dah raya dulu, kita tak raya. Ya. Tiap tahun macam tu. Ya, Indonesia dah raya, Singapura dah raya, Brunei dah raya, kita tak raya. Macam mana? Berapa banyak Tuhan kita? Ya. Tak sama pula raya. Inilah puncanya. Ya, akhirnya, ya, bila Sultan Perak dengan Sultan Johor, ya, istiharkan raya dulu, masing-masing dah kalang kabut. Barulah lepas tu cerita ni kisah benar ni. Lepas tu barulah raya ni seragam. Ya, bila Sultan Johor dengan Sultan Perak, dia raya dulu ikut falak. Ya. Tengok. Ya, ini pun kadang ahli-ahli ilmu agama ni pun kadang tak tahulah. Ya. Menjadikan umat kocak-kacir. Cubalah dipahami sikit tentang ayat tu. Ya. Ayat itu bukan suruh lihat bulan, suruh menyaksikan masuk bulan. Ya. Ini saya nak terangkan pasal kita jumpa perkataan Syahron dengan Qamar. Ya, perkataan Syahron tu bulan hitungan. Qamar tu bulan yang kita lihat di atas. Ya. Okey, kemudian sambungannya. Yauma khalaqas samawati wal arda. Ya, pada hari telah menciptakan ia akan langit-langit dan bumi, minha arba'atun hurum. Daripadanya ada 4 ni 4 bulan yang dia hormati. Ya, jadi dalam 12 bulan ada 4 bulan yang dikatakan bulan haram, bulan yang perlu dihormati. Ya. Rejab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Itu 4 bulan tu. Ya. Rejab, Zulqaidah, Zulhijjah, Muharram. Ya. Jadi 4 bulan ini adalah 4 bulan yang perlu dihormati, tidak boleh berperang padanya. Ya. Sebelum Islam datang, orang-orang musyrikin rupanya masih lagi mereka berpegang dengan memulihkan 4 bulan ini. Sebab ada sisa-sisa pengajaran daripada Nabi Ismail alaihissalam. Ya. Ada sisa-sisanya lagi. Mereka masih menghormati 4 bulan ini. Ya. Bila mereka masuk 4 bulan tu, mereka ni saling berperang suku. Ya. Tapi bila dah masuk bulan yang dihormatinya bulan haram ini, mereka pun berhenti, rehat dulu. Lepas tu dah habis 4 bulan disambung lagi. Ya. Mereka masih menghormati lagi. Ya, itu dikatakan mereka ada sisa-sisa lagi pengajaran daripada agama yang diajar oleh Nabi Ismail alaihissalam. Zalika dinul qayyim, itulah agama yang lurus. Fala tazlimu fihinna, maka jangan kamu aniaya di dalamnya, anfusakum, akan diri kamu. Mana kamu jangan menganiaya diri kamu pada bulan-bulan itu. Ya, sehingga kamu adakan kekecohan peperangan pada bulan itu. Wa qatilul musyrikina kafah,
dan perangilah olehmu akan orang musyrikin semua sekali. Maknanya, orang-orang musyrikin ini yang menceroboh bulan itu, kamu perangi mereka semua. Kama yuqatilunakum kafah. Semana mereka memerangi akan kamu semua sekali. Wa'lamu annallaha ma'al muttaqin, dan ketahuilah olehmu bahwasanya Allah bersama orang-orang yang bertakwa. Jadi bila dikaji balik kenapa bulan ini dikatakan sebagai bulan yang perlu dihormati, tidak boleh berperang padanya, sebagai bulan yang aman. Sebab bulan ini adalah bulan orang-orang pergi haji dan orang balik haji. Ya. Jadi bulan ini perlu aman supaya tidak ada peperangan padanya. Ya. Itu dikatakan bulan yang dihormati. Sebab yang jauh-jauh dulu nak pergi Mekah ni makan masa sebulan sampai sana. Dia balik sebulan dan 2 bulan. Kat sana kalau duduk 2 bulan. Ya, 2 bulan kat sana. Jadi dah 4 bulan baru balik. Ya. Itu tujuannya. Ya, Allah adakan 4 bulan ni perlu dihormati. Sebenarnya bulan-bulan ni bulan haji. Orang pergi dan balik haji, ya, dalam bulan itu perlu ada keamanan. Ya, tidak ada peperangan padanya. Ya. Baik, cuba semak semula lagi kedudukan kalimah di sini. Ya. Iddata termasuk apa? Sorry, nanti kejap. Ya. Okey, boleh buka. Iddata termasuk apa? Yelah. Dalam 14 termasuk apa? Ya. Ini termasuk masdar, ya. Masdar. Ya, indatan. Ia bukan mubalaghah. Kemudian perkataan isna asyara, ya, mana kalau kita pecahkan isna asyara, isna apa, asyara apa? Isna apa makna? Asyara apa makna? Isna tu 2. Isna tu daripada isnani. Isnani. 2. Asyara tu 10. Jadi orang Arab ni, dia akan sebut yang kecil dulu baru yang besar. Jadi, ya, 2, 10. 2, 10. Jadi, maknanya 12. Dia sebut yang kecil dulu. Ya. Isna asyara. Ya, salasa asyara. Ya. Salasata asyara. Okey. Jadi, kalau jumpa isna asyara ni, maknanya ialah 12, bukan terjemah 2, 10, ya. Baik, kitabi termasuk apa? Dalam 12 tu. Dalam 14 tu. Sorok. Kitabi termasuk? Tak tahu. Memanglah isim, tapi isim apa? Nak fahamkan macam ni. Nak fahamkan, yang bunyikan bawah tu, kita cuba bunyikan atas. Kitaban. Kitaban. Masdar. Masdar. Ya, masdar. Di sini dia tak, kalau tak ada Allah di situ, dia kitabin. Sebab dia jadi mudhaf. Dia kena buang satu baris. Khalaqa termasuk apa? Fa'il madhi ma'ruf. Kalau majhulnya? Khuliqa. La tazlimu termasuk apa? La tazlimu. Nahi. Kan ada la tu.
Macam mana kita nak kenal dia nahi contohnya? Macam mana kita kenal yang mudah? La dengan ta boleh juga, la tu tidak. Nah, hilang nun. Asalnya tazlimuna. Nah, jadi nahi ni dia akan menghilangkan nun tu. Nah, hilang nun tu. Ini baru dia jadi nahi. Kalau ada nun dia tak jadi nahi. Dia jadi nafi, tidak. Nah, tak ada makna jangan, tidak. La tazlimuna, tidak kamu aniaya. Nah, macam tu, ya. Okey, qatilu. Fi'il amar, ya jamak ya, kalau mufrad qatil. Qatil ya. Depannya lagi yuqatiluna. Mudhari ma'ruf ya. Kalau majhulnya macam mana? Yuqataluna. Yuqataluna ya. Okey. Lamu depan dia. Lamu termasuk apa? Fi'il amar jamak ya. Kalau mufrad i'lam. I'lam. Kalau mutakin ni termasuk apa? Isim fa'il. Lebih daripada 3 huruf. Mana isim fa'il lebih 3 huruf dia guna mim. Kalau yang 3 huruf dia tak guna mim, dia gunakan kalimah kafirun. Macam tu. Fa'ilun ya. Okey, ada kerja rumah yang dulu cuba kita selesaikan. Apa dia? Kerja rumah dulu. Tak buat sorop dia. Sorop tak buat dia. Oh ya, tak ada kerja rumah ya? Pak. Pada ayat ni. Okey. Macam tu kita ambil perkataan-perkataan yang pecahkan jadi 14 juga ya, supaya biasa lagi ya. Iaitu ayat yang ke-34. 34 ya. Ayat 34 ini perkataan yaknizuna. Nanti kasiron dulu ya, kasiron. Inna kasiron gariskan. Kemudian yaknizuna. Cari yaknizuna. Depan yaknizuna tu yunfikuna. Yunfikuna. Okey, baris yang ke apa baris pula? Ayat yang ke-35 ya. Perkataan zuhuru. Zuhuruhum tu zuhuru. Ya. Zuhuru ya. Last sekali perkataan ayat yang 36 iaitu yuqatiluna. Yuqatiluna. Yuqatiluna ni adalah 4 huruf ya. Tapi kita kena ambil yang 3 huruf saja untuk pecahkan jadi 14 ya. Jadi itu saja dia punya latihan sorof ya. Macam zuhuru tadi, zuhuru ya. Itu kena tak cari 3 hurufnya lah. Zuhuru. Ya, jadi kena cari perkataan zo lagi. Ro. Kena cari perkataan zo dengan ro. Ya, sama ada perkataannya zoharo ke zohiro, kena cari dalam kamus lah. Dan pecahkan semula jadi 14. Ya.
Alhamdulillah ya. Sampai situ dulu kita punya kuliah. InsyaAllah kita akan sambung semua. Sadaqallahul azim.